来救一下什么山？kita di sini di program ini kita akan beri duduk di duduk, okey ya? Boleh semua ya? Kita mesti nak minta duduk duduk dengan Cikgu Amir sudah bercakap mengenai motivasi, jadi anda semua kena belajar bersungguh-sungguh atau ya? Kita akan duduk beri duduk diri dan sebagainya, okey? Paling tak boleh lah, okey? Lagi satu, lagi satu ya sebelum kita mula. Boleh ya? Boleh. Cikgu nak, awak semua ni kenal-kenal mengenai satu sama lain? Ya. Tak kenal? Kenal. Ya. Yeah. Betul. Bukan macam baju sama je. Ya. Yeah. Lain eh? Baju biru lain eh? Solat lain. Okey. Cikgu nak awak semua. Cikgu nak awak semua. Bukan duduk. Cikgu nak awak semua. Selepas ini dalam kiraan tiga. Selepas kiraan tiga. Cikgu nak awak semua bergerak sekali lagi. Tapi kali ini bukannya bersalam-salaman saja. Kali ini bukan menari, tak ada menari. Cikgu nak awak semua mencari kawan awak yang hilang. Mencari kawan awak. Awak semua bagus eh, saya suka. Cikgu nak awak semua bergerak mencari kawan-kawan awak yang lebih faham dalam mata pelajaran tertentu. Boleh? Kalau awak rasa kawan awak tu dia matematik dia okey, kan? Dia matematik dia okey, awak pergi kepada dia dan awak pegang dia betul-betul. Boleh? Boleh. Boleh ya? Okey, dalam kiraan tiga, selepas kiraan tiga, cikgu nak awak semua bergerak. Satu, dua, tiga. Cari kawan awak. Okay, tepuk tangan untuk diri sendiri kawan-kawan.